Sementara itu, banjir yang melanda beberapa daerah di Kedah memaksa dua keluarga berpindah. Mereka yang dipindahkan keluarga daripada kampung Pondok Hampar Pendang. Bot digunakan Jabatan Pertahanan Awam Malaysia JPAM untuk memindahkan mangsa banjir. Usaha memindahkan mereka dilakukan 12.30 pagi berikutan bimbang keselamatan mereka susulan paras air yang naik mendadak di kampung Pondok Hampar. Mangsa turut terkejut apabila anggota JPAM datang menyelamatkan mereka pada awal pagi. Tidur tapi tak lena lagi lah. Lepas tu dengar bunyi oyuh je pun. Tu bakit buka tingkap. Kau tingkap tengok dia penuh, dia pun pekat mai. Tu bakit panggil anak-anak bakit je. Mula-mula duduk di tangga bawah. Tengok tak lama mana tu tengok naik dah atas tangga, satu putung tangga depan tu. Tak jangka ayah anak. Jadi memang agak selamat lah sebab pindahan. Agak selamat lah. Asal selamat lah. Anak pun sekolah kan. Kecil-kecil ni. Agak-agak kau boleh duduk apa hari lah. Tak pasti. Memang kau nak tunggu ayah suruh orang balik lah. Bila pindah tinggal rumah apa yang kau risau? Tak ada risau apa. Risau keselamatan anak-anak. Selain Pendang, antara daerah lain di Kedah yang dilanda banjir ialah Kota Star, Kuala Muda dan Kulim. JPAM turut membuat pemantauan 24 jam di 8 lagi kampung di Pendang dan bersedia memindahkan penduduk pada bila-bila masa.